Malaysia Singapura perkukuh komitmen selesai isu tertangguh. Kerajaan jamin tiada kenaikan mendadak harga ayam. Assalamualaikum salam Malaysia Madani. Subsidi dan kawalan harga ayam akan ditamatkan bermula Rabu ini. Ia bertujuan mengurangkan ketirisan subsidi yang dinikmati warga asing dan golongan berpendapatan tinggi. Pelaksanaannya selaras langkah penyasaran semula subsidi yang dilaksana kerajaan. Penamatan subsidi ayam ini telah mengambil kira situasi dan tren semasa bekalan serta harga ladang dan kos pengeluaran ayam telah mulai stabil yang menyumbang kepada harga pasaran semasa kini berada di bawah harga shilling. Subsidi telur grade A, B dan C diteruskan menggunakan mekanisme sedia ada. Dalam pada itu, beliau memberi jaminan tiada kenaikan harga ayam akan berlaku susulan penamatan subsidi dan kawalan harga ayam mulai Rabu ini. Ini memandangkan rata-rata peniaga menjual ayam jauh lebih rendah daripada harga siling RM9.40 yang ditetapkan. Selain itu, pembekal turut memberi jaminan bekalan ayam mencukupi ketika ini dan pada masa depan. Oleh itu, kalau berlaku pengampungan kita ber, berkeyakinan harganya tidak naik mendadak, dia akan stabil. Kalau naik mendadak, kita akan tanya kenapa. Sebab bekalannya cukup. Yang selalu naik mendadak bila bekalan tidak cukup. Sekarang pihak pembekal menjamin bahawa pembekalnya cukup dan kalau berlaku keruncingan tak cukup, kita ada standby untuk bawa daripada luar dengan segera. Harga ayam tidak akan naik mendadak jika harganya diapungkan. Perkara itu dinyatakan selepas beberapa sesi libat urus kerajaan bersama pemain industri seperti pengeluar ayam dan pasar raya. Meskipun kerajaan sebelum ini menetapkan harga ayam tidak boleh dijual melebihi RM9.40 sekilo, tetapi peniaga di peringkat runcit telah mengenakan caj pemotongan antara RM1 ke RM2 sekilo, sekaligus menjadikan harga belian ayam RM10.40 sekilo. Apabila harga ayam diapungkan bermula 1 November 2023, harga sekilo ayam pada peringkat runcit di kawasan luar bandar dijangka masih sekitar RM10.40 sekilo. Bagaimanapun, harga ayam di peringkat pasaraya dijangka tidak akan melebihi RM9.40 sekilo. Kerajaan dijangka dapat menjimatkan 100 juta ringgit sebulan apabila subsidi ayam ditamatkan. Pada masa ini, kerajaan melihat bekalan telur masih belum stabil sepenuhnya dan kos pengeluaran telur masih lagi tinggi. Justru buat masa ini, kerajaan memutuskan untuk meneruskan subsidi dan mengawal harga telur supaya tidak membebankan rakyat. Komitmen Malaysia dan Singapura dalam menyelesaikan beberapa isu dua hala yang tertangguh sejak sekian lama menyaksikan perkembangan positif. Ini dibuktikan pada sesi permukiman pemimpin kedua-dua negara kali ke-10 di Singapura. Laporannya bersama Azamudin Hussein. Isu batu putih antara yang berlanjutan dan berupaya diselesaikan dengan pelibatan peguam negara antara Malaysia dan Singapura. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan ia sebagai langkah menamatkan segera sebarang isu berbangkit. I've suggested although we discuss in ending about this 12-month period to to try and resolve, but our position is that the both A.G.s in particular should then conduct the discussions immediately to try and dissolve because I think. Begitu juga bagi isu bekalan air, Perdana Menteri memutuskan pendirian Malaysia kekal menghormati komitmen bekalan air ke Singapura dan memastikan Johor menyegerakan usaha meningkatkan kapasiti bekalan merusi pelebaran sungai. Selain itu, kajian daya maju bagi pengukuhan ekosistem Zon Ekonomi Khas SEZ dua hala sedang berjalan. Dan Menteri Singapura Lee Hsien Loong berkata, ia bagi memperinci tumpuan terhadap zon ekonomi itu untuk jangka panjang. Tend to jointly develop a Johor Singapore Special Economic Zone which is a substantial and promising project which will enhance the cross-border flow of goods and people and strengthen the business ecosystem and will improve the economic attractiveness for both Turut berada dalam radar perbincangan kerjasama mengenai tenaga hijau dan pemerkasaan bidang keusahawanan dua hala Malaysia dan Singapura. Singapura bersetuju membantu memperkukuh industri PMKS Malaysia. Baik, hubungan akrab Malaysia dan Singapura diperkukuh melalui sesi pemukiman pemimpin kedua dua negara antara Malaysia dan juga Singapura ini yang membawa kepada kesepakatan dalam pelbagai isu merangkumi isu air, darat dan juga udara. Dan pastinya perkembangan positif ini memberi limpahan positif kepada bukan sahaja kepada semenanjung bahkan juga kepada rakyat di Sabah dan juga Sarawak. Azam Husin, Singapura, RTM. Malaysia Singapura sepakat menggesa gencatan senjata di kuat kuasa bagi menjamin ketegangan di Gaza dapat diredakan sekaligus menjamin keamanan dan menamatkan kesengsaraan rakyat Palestin. Uh, Singapore and Malaysia supported the resolution, UN resolution on this ceasefire, uh, and that is to me very critical for now. And humanitarian assistance, mm, and and um, uh, that uh, position is uh, jointly um, endorsed by both countries and, and, and majority of the countries of the world. Uh, we take, of course, uh, a much stronger position because. Uh, as I've said, the whole issue is not uh, what happened uh, two weeks ago, but is what we, what we term as politics of dispossession. I mean, countries cannot continue to colonize another part of the uh, uh, Palestinian uh, lands. Uh, but but uh, what is critical for now is, of course. a peace and stop the killings of civilians babies and women Malaysia dan Singapura antara 120 negara yang menyokong undi resolusi Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB yang menyeru gencatan senjata segera dan berkekalan di bumi Gaza Kementerian Pelaburan dan Perdagangan Antarabangsa MITI hari ini memeterai surat sampingan untuk menambah baik peruntukan dalam perjanjian bagi Tabung Pembangunan Perniagaan Negara Ketiga Malaysia Singapura MSBDF. Menterinya Tengku Dato' Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz menandatangani surat tersebut bersama rakan sejawatannya dari Singapura Gan Kim Yong dan disaksikan Perdana Menteri kedua-dua negara. MSBDF dimetrai pada 2004 untuk mengeratkan kerjasama antara sektor swasta Malaysia dan Singapura dengan meneroka peluang perniagaan dan pelaburan di negara ketiga. Sementara itu, satu memorandum persefahaman MOU dimetrai antara SME Corporation Malaysia, SME Corp dan Enterprise Singapore ESG mengenai pembangunan perusahaan kecil dan sederhana PKS Malaysia dan Singapura. Kerjasama itu akan merangkumi pertukaran dasar, kepakaran dan maklumat semuanya menjurus ke arah meningkatkan daya saing PKS mikro di Singapura dan Malaysia pada skala global. Penambahbaikan MSBDF akan menyediakan sokongan pembiayaan kepada perusahaan Singapura dan Malaysia untuk bersama-sama mengejar peluang di negara ketiga dan menjalankan perintis bersama di negara masing-masing terutamanya dalam bidang baharu muncul seperti ekonomi hijau dan ekonomi digital. thank you excellencies invite you to take a handshake Isu rangkaian 4G di Sabah adalah isu utama dalam rangkaian perkhidmatan talian kepada penduduk negeri itu. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil memberi jaminan isu tersebut akan dibincangkan secara terperinci ketika kunjungan hormatnya kepada Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji Chinor. Fahmi menjelaskan sepanjang lawatannya ke beberapa daerah di Sabah, masalah rangkaian 4G masih menjadi isu utama. Dalam perkembangan lain, beliau meminta semua warga Kementerian Komunikasi Komunikasi dan Digital KKD menjadi pemudah cara menyelesaikan isu berkaitan berita palsu atau maklumat palsu di media sosial ketika ini. Mengulas pendirian kerajaan berhubung Palestin, Malaysia dengan jelas menggesa Israel mematuhi undang-undang antarabangsa. Lebih 20,000 rakyat berbilang bangsa hadir pada perhimpunan Malaysia bersama Palestin di Aziyata Arena Bukit Jalil bagi menyatakan solidariti terhadap rakyat Palestin serta pelaburan digital di Malaysia cecah 110 bilion ringgit. Itu antara 10 tumpuan kerajaan perpaduan sepanjang minggu lepas. Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran Pindaan 2022 dikuatkuasakan bagi mempertingkatkan keberkesanan tindakan menangani jenayah pemerdagangan orang dan penyeludupan migran. Ia melibatkan pindaan bagi perkara-perkara berikut: pindaan takrifan pemerdagangan orang dan pemansuhan tafsiran paksaan dalam definisi pemerdagangan orang, peningkatan hukuman penjara sehingga seumur hidup dan boleh dikenakan hukuman sebat menambah baik tafsiran kesalahan yang lebih berat dengan turut memasukkan kesalahan yang melibatkan penjawat awam sewaktu menjalankan tugas awamnya. Pewujudan kuasa menteri dalam negeri bagi melantik mana-mana pegawai awam sebagai penguat kuasa bagi menguatkuasakan Akta Adipso 2007. Penambahan keanggotaan organisasi lain dan badan bukan kerajaan, NGO, dalam MAPO Kawasan Peranan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dalam pengurusan dan kawalan pegawai pelindung serta rumah perlindungan mangsa pemerdagangan orang. Laporkan sebarang maklumat jenayah pemerdagangan orang dan penyeludupan migran menerusi saluran berikut. Bersua kembali. Bagi menjamin negara berdaya saing pada masa hadapan, tenaga kerja dan bakat rakyat perlu digalakkan belajar sepanjang hayat dan pembangunan peribadi yang berterusan sebagai keutamaan. Titah yang dipertuan agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilasha, pelbagai insentif dan dilaksana kerajaan bagi meningkatkan kemahiran sekaligus mencapai matlamat 35% tenaga kerja mahir menjelang 2030. Ministry of Human Resources have also introduced various initiatives to provide upskilling, placement, employment, and income generation opportunities for communities in need, such as single mothers, former prisoners, senior citizens, and persons with disabilities. These are good efforts to ensure that no one is left behind. and we can grow together as a nation with the initiatives put forward by the Ministry of Human Resources and the collective efforts of industry players i am confident that we can achieve our goal of having a 35% skilled workforce by 2030 Baginda bertitah semasa berkenan merasmikan persidangan dan pameran modal insan kebangsaan NHCCE 2023 di Ibu Negara. Turut hadir Menteri Sumber Manusia V. Sibakumar dan Menteri Kerja Raya Datuk Sri Alexander Nantalinggi. Prestasi ringgit yang lemah berbanding dolar Amerika tidak mencerminkan kedudukan sebenar ekonomi negara. Jelas timbalan Menteri Keuangan satu Datuk Sri Ahmad Maslan, pertumbuhan ekonomi diukur berdasarkan beberapa petunjuk utama. Ini termasuk keluaran dalam negara kasar KDNK dan kadar guna tenaga. Ekonomi sesebuah negara uh, tidak diukur dengan nilai mata wang Negara itu berbanding USD. Itu bukan pengukuran yang biasa dibuat. Pengukuran yang biasa dibuat ialah kadar pertumbuhan ekonomi. Negara kita pada tahun ini 4%, tahun depan 4-5%. Ke Kedua, kadar pengangguran. Negara kita 3.4%, lebih rendah daripada 4% kadar guna tenaga penuh. Selain itu, kadar dasar semalaman pada 3% dan kadar inflasi yang terkawal pada 1.9% turut menjadi indikator positif kepada ekonomi. Secara keseluruhan, negara masih menunjukkan asas-asas ekonomi yang kukuh di sebalik pelbagai ketidaktentuan. Malah momentum pertumbuhan positif dijangka kekal dengan kadar KDNK pada 4% tahun ini. Kill switch menjadi kaedah terbaru yang diwujudkan dalam setiap penganjuran konsert di negara ini. Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital, Tioni Ching berkata, kaedah itu membolehkan konsert dihentikan serta-merta jika berlaku insiden yang tidak diingini sepanjang penganjurannya. Pihak polis, Jabatan Imigresen serta pihak berkuasa tempatan akan berada di lokasi bagi memantau setiap penganjuran konsert. Memang uh, Jawatan Kuasa Puspa telahlah uh, meneliti uh, garis panduan kita. Uh, memang PDRM sentiasa akanlah membantu kita untuklah membuat uh, the background checking semakan data belakang supaya kita pastikan bahawa artis-artis uh, luar negara ini uh, tidak mempromosi unsur-unsur negatif di Malaysia. Dan selepa, selain daripada itu, uh, semasa lah penganjuran konsert tersebut kami juga akan memastikan bahawa uh, jawatan-jawatan kuasa seperti Jim Puspa berada di tempat lokasi tersebut bersama dengan PDRM dan juga lah anggota daripada PBT untuklah memantau penganjuran konsert tersebut. Selain daripada itu, kami juga sekarang telah minta penganjur untuk ujukan Q switch supaya sekiranya ada apa-apa insiden yang tidak seronok berlaku, bolehlah kita Q switch setermata supaya putuskan elektrisiti supaya lah persembahan tersebut tidak dapat, tidak bolehlah dijalankan lagi. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Jasin Zulkifli Ismail di Parlimen. Selain itu, Jakim berperanan secara langsung dalam menepis atau menepis dan menapis setiap kemasukan artis luar negara. Jumlah penduduk terjejas banjir di Perak setakat pukul 6 petang tadi mencatat peningkatan kepada 280 orang daripada 229 orang yang direkodkan pada tengah hari. Sekretariat Jatuan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan setakat ini tiga pusat pemindahan sementara PPS masih beroperasi di dua daerah yang terlibat. Di hilir Perak, PPS Dewan Seberguna Padang Tembak yang mencatat peningkatan mangsa menempatkan 128 penduduk daripada 40 keluarga. Ini melibatkan enam kawasan yang terjejas antaranya Lorong Kedah, Lorong Belakang Klinik, Batu Sembilan, Simpang Tiga, Batu Sepuluh, Sembilan dan Tujuh, Lorong Sidang Osman serta Lorong Mesra. PPS Sekolah Kebangsaan Cangkat Lobak di daerah Kerian pula menempatkan 77 penduduk daripada 19 keluarga melibatkan kawasan kampung Matang Tengah, Kampung Cangkak Lobak dan Kampung Beriai, manakala PPS Sekolah Kebangsaan Alo Pangsu yang baru dibuka pukul 3 petang tadi telah menempatkan 75 penduduk daripada 18 keluarga yang melibatkan penduduk daripada Kampung Selekoh dan Kampung Beriah. Jabatan Pengairan dan Saliran JPS melaporkan paras sungai Bidor di Cangkat Jong yang mencatat paras bahaya iaitu 4.19 meter daripada paras normal 2 meter tahap berwaspada turut dikeluarkan bagi Sungai Kerian di Selama dan Sungai Kinta Weir Tanjung Tualang yang sudah melebihi 10 meter ketika ini.